Satu adalah mengenai custody, hak jagaan. Satu lagi adalah mengenai recovery order, perintah mendapatkan balik. Di dalam kedua-dua kes tersebut, Mahkamah Rayuan mendapati bahawa mereka terikat dengan kes Mahkamah Persekutuan, iaitu kes Subashini, yang mengatakan bahawa Mahkamah Syariah, bidang kuasa Mahkamah Syariah hanyalah tertakluk kepada orang Muslim sahaja dan kanak-kanak yang dilahirkan berikutan satu perkahwinan Islam sahaja. So Syariah, Mahkamah Syariah tidak mempunyai bidang kuasa terhadap kanak-kanak yang dilahirkan di bawah satu perkahwinan di bawah Law Reform Marriage and Divorce Act, iaitu satu perkahwinan civil. Isu-isu yang berkaitan dengan perkahwinan civil harus ditentukan oleh Mahkamah Civil. So Mahkamah berkata bahawa Mahkamah Syariah dengan itu tidak mempunyai bidang kuasa langsung. So apa-apa perintah yang diberikan oleh Mahkamah Syariah tidak mempunyai sebarang kesan kuasa lah, no legal effect. So dengan itu Mahkamah telah menolak rayuan, kedua-dua rayuan suami lah di dalam kes ni. So sekarang Puan Dipa mempunyai satu custody order, hak jagaan daripada Mahkamah Tinggi yang memberikannya jagaan kepada kanak-kanak tersebut, dan dia mempunyai satu recovery order terhadap polis untuk pergi mendapatkan kanak-kanak tersebut lah. Seorang kanak-kanak tersebut lah, Mitran. So that is in effect what happened today lah. Itu saja lah. I think apa yang mereka kata ialah perintah mendapatkan balik harus dipohon daripada Court for Children, Mahkamah Kanak-kanak, dan bukannya Mahkamah Tinggi. Tapi kita telah berhujah kalau Mahkamah Tinggi telah berikan perintah jagaan, semestinya kita pergi balik kepada Mahkamah Tinggi untuk mendapatkan perintah mendapatkan balik. Pihak peguam negara dengan ketua polis negara telah berhujah bahawa terdapat satu perintah Mahkamah Syariah yang sah, yang valid. Tapi itu telah diputuskan oleh kes Mahkamah Persekutuan Subashini yang mengatakan bahawa apa-apa perintah daripada Mahkamah Syariah terhadap kanak-kanak daripada perkahwinan civil ataupun terhadap seorang bukan Islam seperti Dipa di sini tidak mempunyai apa-apa kesan perundangan, has no legal effect. So in effect Syariah court order itu boleh di disregard lah, can be ignored. Saya pun dah tunggu lama menanti kepulangan anak saya, tapi kena terpaksa tunggu lagi 3 minggu. Harap-harap semuanya berlaku dengan baiklah. Semoga, saya berharap agar anak saya Mitran kembali kepada saya lah. Sebab dah 2 tahun lebih saya tak jumpa dia. Lagi satu, saya berharap kalau Wiran masih melanggar perintah mahkamah, saya berharap sangat biar pihak polis mengambil tindakan yang sewajarnya supaya ada keadilan dalam kes saya.